Okey ya, kita boleh mulakan hari ini iaitu pelajaran hadis. Hari ini kita masuk hadis yang ke-88 ya. Daripada Riyadhus Shalihin. Baik ya, siapa nak mulakan baca silakan. Buka mic siapa nak mula baca. Kena buka mic ya. Sekejap. Okey. Yang baca buka mic ya. Okey, silakan. Tak apa, tak ada buka mic Cik Su. Buka mic Cik Su. Tahu tak, jangan hilang dah. Tekan yang merah. Yang merah tu mic tu. Yang merah tutup kan? Bukalah. Okey, silakan. Ya. Ini hadis yang berkaitan. Nabi pernah melakukan sesuatu yang dikatakan bisur'ah ataupun tergesa-gesa berjalan. Jadi orang pun hairan. Dah salam tu cepat balik ke rumah. Sebab rumah Nabi ni sebelah pintu ya. Itu kalau nak tengok Raudhah. Raudhah tu adalah masjid asal. Raudhah tu masjid asal Nabi. Yang lain tu dibesarkan lah. Itu masjid asal. Itu masjid Nabawi. Itulah yang kecil tu, Raudhah tu. Itu masjid asal. Kemudian sebelah tu pintu dan rumah Nabi. Jadi bila habis solat, Nabi hanya melintasi pintu saja dan masuk rumah dia. Jadi itu yang dikatakan Nabi tergesa-gesa.
sehingga menghairankan para sahabat ataupun para makmum. Jadi apa yang disebabkan Nabi berkhawatiran demikian sehingga begitu memeranjatkan para makmum. Jadi hanya dikatakan dia meninggalkan sepotong emas di rumah yang merupakan bahagian dari sedekah, dan aku tidak ingin menginapkannya di tempatku. Jadi dikatakan lapas tibru artinya sepotong emas ataupun perak. Jadi kata asing diterangkan fatakhatta, itu makna melangkahi barisan. Makmum kan masih duduk, jadi di situ mana ada jalan keluar, melainkan kalau imam nak keluar terpaksalah melangkah. Itu di fatakhatta. Hujri, itu mana kamar. Kamar tu mana bilik, maksudnya tempat tinggal atau rumah. Fafazi'ah, mana itu mana terkejut. Faza'un, yang dimaksudkan adalah takut terjadi sesuatu. Ya bisa nih, aku tidak ingin terganggu, yakni membuatku aku tidak ingin terganggu, yakni membuatku sibuk memikirkan yaitu emas itu dan lupa terhadap Allah. Jadi terkadang kita ni, itu baiknya kalau kita kita solat tapi kita terfikir sesuatu, jangan tangguhkan. Maknanya kita lakukan itu dulu. Contohnya misal kata jemur kain kalau perempuan. Kemudian bila nak solat rasa macam nak hujan. Tak apalah, solat dulu. Jangan macam tu. Ambil dulu kain tu. Nanti tidak akan tenteram bila solat hujan pula turun. Memang tidak ada ketenteraman dia. Sebab itu lakukan dulu, iaitu ambil dulu kain tu, masuk ke dalam rumah. Begitu dalam hal lain, cuba tengok kenapa antara makan dengan solat, kenapa suruh makan dulu baru solat kalau makanan sudah terhidang. Ini nak menunjukkan supaya datangnya kekhusyukan dalam solat. Artinya baiknya kita lakukan sesuatu yang boleh mengganggu solat, kita mana uruskan dulu. Nabi juga pernah solat dengan rasa tidak khusyuk kerana Aisyah telah meletakkan kain yang dihadiahkan daripada orang kulit hitam lah, dihadiahkan dan bercorak-corak, sehingga dia rasa tidak khusyuk bila solat menghadap tirai kain tu, supaya disuruh alihkan kain itu. Jadi terkadang nak solat depan dengan berbagai-bagai gambar juga tidak akan mendatangkan khusyuk kepada kita solat. Sebab itu kalau di rumah kita mana yang yang tumpuan kita atau depan kita tu adalah kiblat untuk solat, janganlah diletakkan gambar-gambar atau perkara yang dikatakan melalaikan mata. Mana hindarkan. Kadang setengahnya diletakkan gambar keluarga. Pernah saya solat di sebuah rumah. Tapi solat ni solat berjemaah. Tapi gambar keluarga besar kat depan yang kita menghadap kiblat tu. Solat berjemaah. Jadi bagaimana kita nak tegur? Orang punya, rumah orang lain punya. Jadi
sedangkan kita semua menghadap ke situ. Itu maknanya tidak membawa ketenteraman pada solat. Jadi janganlah letakkan sesuatu. Nabi pasal memikirkan tu, bila dah habis solat tu maknanya dia terfikir. Itu dia cepat. Semasa solat Nabi tidak terfikir. Tapi bila dah habis salam tu terfikir. Ada benda tak selesai. Dia cepatkan selesaikan. Macam itulah. Baik, kandungan hadis ya. Baik, saya bacakan. Imam boleh berdiri setelah solat tanpa bertasbih terlebih dahulu jika ada sesuatu yang mengganggu fikirannya. Mana terus datangi apa yang menyebabkan terganggu itu. Dan boleh datang balik untuk berzikir. Contohnya misal kata seorang ibu tengah solat teringat bahawa api di dapur tidak dipadamkan, terlupa nak padamkan, maka dah habis solat bergegas padamkan api yang di dapur tu. Contohnya masak air ke, jadi padamkan dulu. Kemudian sambunglah kalau nak berzikir. Tak mesti zikir itu kita duduk di tempat solat kita, tapi duduk di atas kerusi pun boleh. Menyambungkan zikir kita. Lagi, kesibukan berfikir di dalam solat tidak membatalkan. Hanya saja dikhawatirkan dapat menghilangkan khusyuk. Solatnya tak batal. Tapi khusyuk kita tertumpu kepada satu tak dapat. Merisaukan hati kita. Lagi, orang yang mempunyai keperluan mendesak dibolehkan melangkahi barisan jamaah. Contohnya, seandainya dia dah tak tahan nak buang air, dia terpaksa langkahlah. Jadi, bukan mesti barang. Tapi kalau seandainya terdesak, nak buang air dan sebagainya, boleh dia melangkahi barisan. Tidak mengapa heran terhadap seorang yang mengerjakan suatu perbuatan di luar kebiasaan, macam berlaku makmum kepada Nabi SAW. Siapa saja yang mengetahui hal yang mencurigakan pada wajah para sahabatnya, hendaklah memperjelaskan hal itu, yakni untuk menghindari keraguan-keraguan. Maknanya boleh menegur ataupun kita sendiri yang memberitahu. Kalau seandainya ia merungsingkan, kenapa dia balik cepat sangat tu, orang pun heran. Selalu tak ada, selalu salam ada, dia borak-borak, ni cepat sangat balik, salam-salam terus balik. Ada apa merisaukan. Jadi kerisauan itu boleh dimaklumkan kepada para kawan-kawan. Baik, sambungan dia. Berjalan cepat tidak bertentangan dengan ketenangan. Berjalan cepat tidak bertentangan dengan ketenangan. Maknanya cepat nak mengejar sesuatu. Disunahkan menghindari hal-hal yang melengahkan hati dari mengingati Allah, serta disunahkan bersegera mengerjakan kebaikan. Itu maknanya solat terutama. Solat ni selalu memang macam tu. Bila kita solat saja, yang tidak terfikir dia akan terfikir. Tapi yang terfikir tak membahayakan, tak apalah, lengah-lengahkan sajalah dalam kepala tu. Sebab itu kalau benda yang boleh menghilangkan kekhusyukan kita atau tertumpu kita pada solat, itu saya katakan kerjakan dulu, lakukan dulu apa yang menyebabkan itu. Dan juga kalau seandainya solat zuhur terlampau mengantuk, nak solat zuhur ni kuat mengantuk sangat, boleh tidur dulu. Sebab tidak akan khusyuk kalau dalam keadaan begitu mengantuk kita solat. Nanti dah berapa rakaat pun tak ingat. Jadi boleh tidur dulu.
Dia dah tidur, dia terjaga masih lagi waktu solat zuhur. Sebab solat zuhur ni panjang. Jadi kita bangun masih ada solat zuhur lagi. Ya. Hanya tidur tu sekadar untuk menghilangkan rasa begitu mengantuk. Lepas tu barulah lakukan solat. Ya. Itu diperbolehkan. Kemudian diperbolehkan mewakilkan atau menyerahkan harta sedekah kepada seorang untuk disalurkan kepada orang yang dituju. Meskipun pemilik itu berkemampuan untuk menyalurkan sendiri. Maknanya boleh minta tolong kawan, tolong sampaikan ni kepada si fulan, ya, tak ada salah. Itu mewakilkan, tak ada salahnya. Itulah pengajaran yang ada dalam hadis 88, ya. Baik, sekarang kita sambung hadis yang ke-89. Okey, siapa nak baca? Silakan. Ya. Jadi hadis ini berkaitan dengan ketika berkecamuk. Dia berkecamuk tu mana ketika bermula perang. Masa itu keadaan pertempuran berlaku. Jadi seorang dia berkatalah kepada Nabi, ya, ceritanya ialah pada peperangan Uhud, ya. Dia kata apa? Tahukah engkau di mana tempatku jika aku terbunuh? Ya, beliau menjawab, di syurga. Ya, orang itu pun katanya lemparkanlah buah kurma di tangannya yang dimakan tadi. Lalu dia pun berperang. Ya, maka syahidlah dia. Itu ceritanya. Baik, ini hadis pendek ini. Ya, kandungannya. Dianjurkan bersegera dalam berbuat kebajikan dan hendaklah tidak menyibukkan diri dengan keinginan-keinginan syahwat. Jadi antara kebajikan itu dikatakan salah satu kebaikan seorang muslim, ya, Allah sibukkan dalam kebaikan. Sibuk, ya, tapi bukan sibuk maksiat. Ya, sibuk, ya, berbuat kebajikan atau kebaikan. Sibuk, ya. Penuh urusannya, ya, dengan, ya, hal-hal kebajikan. Ini makna disibukkan dalam hal kebajikan. Kemudian disunahkan untuk bertanya kepada orang lain mengenai hal-hal yang tidak diketahui. Tak ada salah, ya, kita tanya kalau kita tak tahu. Ya, dalam Quran pun, ya, fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Tanyalah ahli zikir, ahli yang mengetahui jika kamu tidak tahu. Lagi kerinduan para sahabat radhiyallahu anhum yang begitu mendalam terhadap surga dan keinginan keras mereka untuk memasuki. Macam itulah bila dengar surga saja, ya, tak ada nampak benda yang mengerikan, menakutkan, melainkan, ya, itulah yang nak ditempuh. Kemudian kezuhudan para sahabat di dunia. Ya, kezuhudan para sahabat radhiyallahu anhum di dunia. Dan supaya mereka dalam mencari-cari kesempatan agar dapat mati syahid di jalan Allah. Ini zuhud, ya. Zuhud. Artinya, ya, zuhud ni engkau tinggalkan dunia.
Ya, seolah-olahnya engkau akan mati, ya, esok hari. Engkau ingatkan akhirat seolah engkau mati esok hari. Macam itulah. Ya. Ustaz, nak soal ni. Satu lagi. Nanti ya, kejap lagi ya. Habiskan ni. Siapa saja yang meninggal dunia dalam keadaan syahid di jalan Allah termasuk penghuni syurga selama dia tidak ditahan oleh hutangnya. Jadi hutang juga menyebabkan seorang sangkut nak masuk syurga. Ya. Okey, silakan. Puan Zainun, silakan. Oh, ya. Yeah. Ya. Ya Allah jamil yuhibbul jamal. Mana Allah tu indah. Dia suka kepada keindahan. Ya. Jadi ya tidak ada salahnya. Ya, seperti ya nabi-nabi pun ada yang bagian craft juga, seperti Nabi Daud. Ya. Dia pun ya pandai dalam craft tangan. Ya. Dan Nabi Idris pandai juga dalam craft tangan, menganyam. Ya. Anyaman. Ya, jadi hal-hal keduniaan itu boleh, hukumnya harus, ya, dengan syarat ia tidak melalaikan daripada mengibadati Allah. Itu saja. Ya. Untuk keindahan, orang itu maknanya dia faham. Ya, Allah juga suka kepada keindahan. Ya. Itu tidak dapat dinafikan. Tapi hanya Islam, ya, melarang jangan sampai ia melalaikan kamu dari mengibadati Allah. Contoh Nabi Sulaiman. Ya, Nabi Sulaiman hampir-hampir diterangkan dia leka dengan kudanya sehingga hampir-hampir meninggalkan solat asar. Ya, hampir-hampir macam tu. Ya, tapi taklah dia tak solat. Ya, hampir-hampir dia meninggalkan asarnya. Macam tu. Ya. Okey, faham? Ya. Okey, sama. Ya. Jadi kita masuk lagi hadis pendek juga, iaitu hadis yang ke-90. Ya. Teruskan. Lagi. Banyak kerap kat rumah kan anu buat tu. Terhias rumah dia tu kalau nak tahu.
Ya. Ini ya dikatakan bab sedekah, iaitu bab mengenai sedekah. Kemudian dikatakan soalannya ialah sedekah paling besar. Ya a'zamu ajron. Ya, sedekah paling besar. Ya, jadi ya, Nabi mengatakan ya, sedekah paling besar ya ketika sahihun, sehat, ya, atau dibahasakan sehat wal afiat, ya, syahihun, syahihun, mana kikir, ya, tamak. Ketika ya tamak, ya, ketika itulah dikatakan ya, besar pahala. Ya. Takut kenapa? Takut fakir, ya. Lagi, ya, takut kekurangan daripada kekayaannya. Ya. Jadi artinya pahala, nak dapatkan pahala besar ialah ketika sihat walafiat. Di situ memanglah keadaannya kamu ya tamak, kamu takut fakir, ya, kamu takut ya hilang kekayaan. Di situ ya pahala besar ketika kita bersedekah. Dan Nabi melarang, katanya jangan sampai ketika nyawa dah ke halkum. Halkum ni dah dekat nak mati lah, barulah bagi tahu, ya, tolong bagi ni si fulan, ni bagi si fulan, baru nak jadi pemurah. Masa itulah baru nak jadi pemurah, ya. Dan sesungguhnya ya memang ada hak si fulan itu, tetapi dia telah ya membatasinya. Ya, dia tidak memberikan hak itu kepada si fulan. Bila nak mati barulah ya dia nak bagi si fulan. Jadi jangan sampai demikian, ya. Ada ya dalam Quran, ya, surah apa tu, ya, yang mengatakan ya bila dah mati baru dia nak bersedekah, ya. Wa asaddaqu wa akum minas solihin. Ya, aku nak bersedekah dan aku nak jadi orang yang soleh. Ya, bila dah nak mati, masa itulah baru dia nak bersedekah, baru itulah dia nak jadi orang soleh. Sebelum itu, semua sehat walafiat, ya, kaya raya, ya, tak teringat, tak ingin, ya, dia punya kikir melampau-lampau, ya. Tapi bila dah sampai ke halkum nyawa baru teringat, tolong ni bagi si fulan, tolong ni bagi si fulan, ya. Tak ada artinya lah, ya. Baik, dalam kata asing ni, perkataan syuha, ya. Nanti hulkum dulu. Lafaz hulkum artinya tempat berlalunya penapasan, ya, tenggorokan. Ini dikatakan halkum. Mari'u, tempat berlalunya makanan dan minuman. Syuhu tu artinya kikir, ya, atau tamak. Ya, paman suha nafsi faulaika humul muflihun. Barang siapa dapat melihara daripada kekikiran atau kedekut, maka dialah orang-orang yang berjaya. Tahsya, daripada khosya, takut. Ta'mulu, merambisi, ya, takut kehabisan, ya, nyawa, ya, dah sampai ke halkum, dah dekat ke halkum. Balaghatul hulkum, ini mana nyawa dah berada di tenggorok, roh dah sampai ke tenggorok. Qultali fulan, engkau pun kata, ya, saat itu
ya, aku nak beri kepada si fulan, ya, hak waris, hak wasiat, warisan, ya. Itu mana si fulan tu lah. Faqad li fulan, memang sudah menjadi hak si fulan. Kalau tak dibagi pun, kalau dia tak wasiatkan atau tak sebutkan pun, harta tu akan jadi harta waris. Memang dah hak waris pun. Ini tak payahlah nak dibagikan. Ini yang bagi si fulan atau waris-warisnya. Tak perlu pun. Memang dah jadi hak waris, dah mati. Jadi bila sehat dia tak nak bersedekah, itu ya. Baik, kandungan hadis. Boleh baca? Kandungan hadis teruskan. Kandungan hadis. Mengiming-iming itu mengangan-angankan. Mengangan-angankannya dengan panjang umur. Itu ya kesimpulan atau kandungan dalam hadis tadi. Artinya waktu kita sehat, ya, sebenarnya hal sedekah sebenarnya adalah perlu latihan. Latihan di mana kita dah biasa. Dah biasa suka bersedekah, suka mengulur. Baik waktu senang atau waktu susah. Ya, sebenarnya ia satu keringanan bagi dia. Bukan satu maknanya keberatan. Jadi pendekatan ada latihan. Sama lah latihan kita solat. Kalau solat ni tak dilatih daripada awal, ya, ada tu baru nak solat, dia akan rasa berat nak melakukannya. Ya. Sama dengan sedekah tadi. Sebab itu, ya, orang yang tak ada latihan sedekah, ketika dia senang, sehat, masa tu dia tidak terfikir dengan urusan sedekah. Dan dia hanya mengkeji seseorang saja. Dia tu pemalas, dia tu tak nak bekerja, malas bekerja, macam-macam lah. Dia akan mencari kelemahan seseorang itu saja. Bukan artinya dia mau nak menghulur. Namun nak menghulur tidak. Tapi tengok, kalau ketika sakit, ya, dia sanggup, ya, nak keluarkan belanja dia untuk, ya, sedekah itu, sedekah ini, ya, asal, ya, dia sehat. Cuba kita renungkan kembali. Waktu kita sakit, pada masa itu apa yang kita ingat? Kita ingat nak mati. Ya, kita ingat nak mati. Jadi bila ingat nak mati, ya, kita rasa ingin nak buat itu, nak buat ini, ya. Tapi ketika sehat, ya, terkadang kita rasa macam benda tu kita buat tak tahu saja. Ya. Bila sakit, kita akan teringat. Kalau aku buat itu, buat ini, ya, kan baik. Ya. Jadi masa sakit itulah macam-macam ingatan kita untuk melakukan kebaikan. Masa sehat, syaitan, ya, menghembus-hembus kita. Ataupun mengangan-angankan kita. Jangan, nanti kau jadi susah, nanti kau jadi miskin. Jangan. Nak buat punya lah sekarang. Sekarang kau ni masih muda lagi, belum tua. Ya. Dia angan-angankanlah macam tu. Ya. Akhirnya, ya, kematian pun sampai yang tak mengira waktu. Ya.
pada masa itu siapa yang rugi? Ya, kita sudah diangan-angankan ya, oleh syaitan dengan berbagai-bagai yang kononnya ya bu, jangan buat sekarang, jangan buat sekarang. Akhirnya kita dah ya, hampir menuju Allah Ta'ala. Tak ada arti lah. Ya. Itu dikatakan di sini anjuran untuk bersegera berbuat baik dan bersedekah sebelum ajal tiba. Itulah yang terbaik. Ini pun bergantung pada latihan ya. Itu saya katakan kalau tak ada latihan tak ada, tak jadi dia. Ya. Baik, kita sambung lagi. Ada hadis yang ke-91. Siapa nak? Jesu tak tahu nak buka mic. Mic tak buka. Ha? Belum lagi. Tak buka pun, tak dengar. Jesu tak tahu buka mic, Jesu. Puan Zainal tak pernah dengar suara dia baca. Suara emas. Nak baca ketika nak baca ketika sehat tau. Tak buka mic tak buka. Buka mic. Datin di balik tirai. Okey. Silakan. Ya. Ini dia punya keteguhan para sahabat. Ya. Masing-masing tak takut mati. Mereka ingin satu balasan besar, yaitu yang dijanjikan, yaitu syurga, atau mati sebagai mati syahid. Ya, jadi bila Nabi tawarkan pedang, siapa nak pedang ini? Ya, semua nak. Ya, tapi bila suruh siapa yang sanggup menunaikan haknya, pada masa itu ramai terdiam. Jadi Abu Dujana inilah yang sanggup menunaikan haknya. Hak pedang itu ialah dia memerangi orang-orang musyrikin. Itu hak pedang itu. Ya. Nama asli Abu Dujana adalah Simah bin Kashah. Ya. Itu Abu Dujana.
Kemudian lafaz jamal kaum, yakni kaum itu berdiri di tempat terdiam. Falaqa bihi artinya membelahnya dengannya bihi itu. Hamal musyrikin, kepala-kepala kaum musyrikin. Dia gunakan bahasa hama, bukan ru'usul musyrikin atau ra'sul musyrikin. Dia gunakan perkataan hama, ya. Kata asing juga diterangkan ya'khuzu bihaqqi, mengambilnya pedang ini dengan menunaikan hak, yakni dengan pedang itu dia akan melawan dan memerangi musuh-musuh Allah secara sungguh-sungguh. Baik, penjelasan. Boleh sambung baca penjelasan? Ya. Ya, maknanya, ya, kalau cerita daripada orang-orang munafik, mereka ni punya senjata, punya kelengkapan lah senang cerita, punya kelengkapan perang, baik senjata atau kenderaan. Tapi malangnya, dia tak pergi dengan alasan itu dan ini. Dia buatlah alasan, atau bahasa dalam Quran disebut mereka buat uzur. Buat uzur ni mana buat alasan. Patutnya kalau tak pergi, apalah salahnya dia berikan senjata tadi atau dipinjamkan senjata tadi kepada mereka yang tidak punya senjata, dan diberikan kenderaan kepada mereka yang tidak punya kenderaan. Tetapi mereka ni bakhil, dahlah diri tak pergi, tapi keperluan untuk pergi berperang pun mereka tak beri. Ini yang menyakitkan hati Nabi SAW. Nabi sendiri pun boleh bagi pedang. Siapa yang nak guna pedang ni, pakailah. Tapi dengan syarat tunaikan haknya. Jangan jadikan perhiasan, betul-betul lawan orang-orang musyrikin. Itulah haknya. Lawan benar-benar dalam peperangan. Bukan digunakan untuk mengamuk. Atau nak diarahkan kepada kaum muslimin. Itu tidak boleh. Macam contoh lain, kalau kita memegang benda tajam, kita tidak boleh hulurkan kepada sesama muslim. Maknanya acah-acah kepada orang-orang Islam sendiri dengan benda tajam. Itu tidak dibenarkan dalam Islam, dan hukumnya haram berbuat demikian. Jadi tidak boleh. Jadi dalam hal ini maknanya benda yang tajam seperti pedang tadi jangan diarah-arah atau diulur-ulurkan di
hadapan orang Muslim, tapi hendaklah diajukan, dinampakkan kepada musuh-musuh Islam, iaitu orang-orang musyrikin. Nabi betapa senangnya atau sukanya kepada mereka yang menyambut baik tawaran Nabi, sehingga terkenalah seorang Muslim yang bernama Abu Dujajah tadi, Dujajah. Artinya itulah manusia pada masa itu yang menyahut seruan Nabi. Adakah yang lain penakut? Soalannya tadi, adakah yang lain penakut? Tidak. Yang lain bukan penakut, tapi dia takut tidak dapat menunaikan haknya. Bukan takut untuk berperang, tapi dia takut tak dapat menunaikan haknya. Yang itu ada terdiam. Boleh ambil, khawatir nanti tak dapat menunaikan haknya, dah satu kesalahan. Baik, kita punya kuliah hadis sampai situ dulu. InsyaAllah kita akan sambung semula. Dan kepada